Pak, duit raya apa? Duit raya apa? Duit raya salam. Tak payahlah. Loh nak pegang. Tak payah pegang, biar papa pegang. Alah nak simpan dalam poket. Hilang nanti. Tak, ada dalam poket je. Hilang? Tak. Korang ni tahu-tahu je tak? Tak payah, tak payah, tak payah. Nak juga. Yelah. RM1 je lah. Habis? Ini semalam. 50 orang tu. Aduh, banyak sangat ni. Nanti hilang. Tak apa, dalam poket. Terima kasih. Ya Allah. Simpan yang elok-elok. Okey. Lepas tu korang nak pergi mana ni? Nak pergi raya lah. Raya mana? Sini lah. Rumah tak mah. Habis, rumah siapa korang nak pergi? Rumah Afiq. Rumah Han Afiq. Dah pergi belum? Belum. Okey, berapa ringgit dapat rumah dia? Afiq, RM5. Hanafi RM10 je ni? RM4 kau ni. Sorry. RM10 ke RM4? RM4. Abang tak pergi lagi. Okey, nanti minta akan untuk papa tu eh. Boleh. Alright. Jalan baik-baik. Okey. Simpan duit dulu. Okey, bye. Eh, pimpin tangan adik tu. Okey. Adik. Kan papa kata jangan pegang, simpan dalam poket. Alah, nak pegang je, nak kira. Tak payah, simpan dalam poket. Alah, boleh lah, nak kira je. Simpan. Nak kira. Nanti hilang. Tak. Susah lah. Yalah. Jom belayu rumah tu, jom. Jom. Alamak, banjir lah, bang. Alah. Nak buat macam mana ni? Kita patah balik lah. Kan nak pergi beraya? Ya. Tapi kalau patah balik jauh pula. Kita shortcut je lah. Kita balik ke situ. Jom. Eh, So. Eh, muka tu ramah budak sini. Tak tu sore abut ke? Loh. Mana ada budak lah orang ni paman habis. Dia ni. Oh, malah nak tunggu pun tengah hari ni. Tak ada. Maring-maring. Ui. Bang, tu hantu ke? Apa tu? Rambut panjang. Kan, mana ada hantu selesai hari-hari raya ni? Ada. Dah belum. Dah habis dah bulan Ramadan ni. Siang. Tak belajar hantu keluar malam. Yalah, jom. Oh, beri. Apa aku tunggu beres. Eh budak. Oh. Mesin mentah. Apa cik? Mari mana ni? Pakcik. Abang. Ha, mari mana ni? Raya. Raya. Raya mana? Sini. Orang mana ni? Orang KL. KL mana? Alistar. Oh, Pak Cik biasa pergi kat Kuala Lumpur. Kat mana? Pengkalan kubur. Banyak boleh piti raya? Banyak. Tak ada pun, belum beraya lagi. Ni banyak. Ada. Ada duit ke tak? Ada duit? Tak ada. Mari Pak Cik kira tengok. Pak boleh apa ya? Boleh. Saya tak ada. Ni boleh apa ya ni? Tak ada. Banyak piti ni. Beli bedil kan? Bedil apa? Bedil. Mercun. Oh, mercun. Kalau macam tu, saya ada duit. Ada. Oh, jom. Mari. Piti saja. Gini. Pakcik beli bedil. Pakcik pergi atas rumah dah. Klik dulu. Pakcik pergi beli bedil, lepas tu pakcik pergi atas rumah. Mau gigi klik. Gigi. Malam ni, pakcik. Malam ni, pakcik dia. Okey, Sok. Okey. Kasar bagi ni, Sok. Bagi Kuala Lumpur. Kau kasar kali ni, ngai. Oh, tak apa, aku nak tunggu lagi ni. Tengok, Sok. Ada mari bodoh-bodoh lagi.
jadi kemah. Bere. Raya. Pakcik tolong kira. Pakcik mana? Pakcik Pekalan Kubur. Dia kata nak kena belikan mercun. Pakcik Pekalan Kubur nak beli mercun. Tak boleh jadi ni korang. Jom tunjuk kat papa mana pakcik tu. Boleh? Pakcik tu kat mana tadi? Kat sana. Ha, jom. Tak kenal. Okay. Potak ni bodoh. Jom. Hei! Apa kau sini? Apa yang mong? Tak kenal aku? Tak, apa yang mong? Aku botak lah. Oh, ni orang suhu botak lah. Botak hijau. Ha. Apa salah lah? Oh, ni botak hijau ni? Oh, kita... Ni kau hingga pak budak mula ni? Mula. Oh, mula tak ambil demo. Mula ni tak ambil kita. Ya. Tuh, rambut deh. Kasar bagi potak. Bagi samseng.